dah diizinkan untuk masuk Sarawak untuk terus kempen untuk calon-calon kita di Sarawak pada pilihan raya negeri kali ini. Pada 8 hari bulan April, saya pernah cuba untuk pergi ke Bintulu untuk menghadiri program DAP. Tetapi malangnya apabila saya tiba di airport, saya terus dimaklumkan oleh pegawai immigration bahawa saya tidak diizin masuk. Tetapi sebenarnya sampai hari ini, saya tak faham seorang wanita macam saya, bagaimana saya bolehlah mengancam keselamatan ataupun kita cakap autonomi kepada negeri Sarawak. Saya nak cakap di sini bahawa saya memang seorang kawan kepada Sarawak. Saya ada kawan dari negeri Sarawak. Saya salah satu kawan baik terbaik saya, dia kahwin kepada orang di Kuching. Tetapi hari ini kita nampak Adnan, Ketua Menteri Sarawak, dia bukan sahaja tidak membenarkan saya masuk, tetapi banyak lagi pemimpin-pemimpin daripada pembangkang tidak diizin untuk melawat Sarawak. Sebaliknya, Adnan dia telah mengizinkan pemimpin-pemimpin UMNO untuk pergi ke Sarawak, dan hari ini Kabinet Najib bermesyuarat di Kuching di Sarawak. Tetapi selepaslah itu mesyuarat Kabinet, selepas mesyuarat jemaah, keputusan Najib adalah, sorry, tuntutan royalty 2% ini tidak dibenarkan oleh kerajaan pusat. Tuan-tuan dan puan-puan, kita DAP, kami dari DAP, kami menyokong tuntutan anak Sarawak untuk mendapat 20% itu oil royalty, royalty minyak. Bagi DAP, itu bukan satu isu. Kalau kita berpeluang untuk membahas isu ini di parlimen, saya ingin memberi jaminan kepada tuan-tuan dan puan-puan bahawa ahli parlimen DAP, kita akan menyokong usus tersebut sepenuh-penuhnya. Tak ada seorang ahli parlimen DAP yang tidak menyokong usus tersebut. Tetapi sebenarnya sampai hari ini Sarawak tidak boleh mendapat ini royalty minyak yang sebanyak 20% ini. Kenapa? Kenapa? Sebabnya sangat simple. UMNO, Najib tidak mengizinkannya. Tuan-tuan dan puan-puan, soalan sekarang adalah ini. Perlu tak? Adakah ini satu keperluan, kewajipan untuk Sarawak mendapat balik ke sekurang-kurangnya 20% oil royalty ini, royalty minyak ini? Dalam pandangan saya, itu adalah satu tuntutan yang munasabah, yang wajar, yang sepatutlah dilaksanakan serta-merta secepat mungkin. Ya, betul. Saya anak dari Semenanjung. Saya berasal dari Johor, anak Johor. Dan saya tidak menafikan bahawa sebelum saya berpeluang menjadi seorang ahli parlimen, saya tidak ada peluang yang banyak untuk melawat menziarah negeri Sarawak. Tetapi selepas saya menjadi seorang ahli parlimen, selepas DAP, kita melancarkan program Impian Sarawak, saya lihat dengan mata sendiri bahawa cukup teruk itu kita cakap infrastruktur asas di banyak tempat pedalaman di negeri Sarawak. Sekarang saya ingin play satu video untuk tuan-tuan dan puan-puan. Mungkin tuan-tuan dan puan-puan pernah lihat video ini, tetapi sila izinkan saya memberi saya 2 minit sahaja untuk play video ini kerana video ini memang menyentuh hati saya. Thank you.
rural Sarawak complain not of potholes or traffic jams, but of the aching in their knees from carrying daily supplies for hours just to get home. We go rural today so that we as a nation don't have to stay rural. Road access can make a difference between life and death, especially for the sick, the elderly and expecting mothers. Contribute not just for greater change, but to save lives. Sarawak is the key to change. The time to ubah is now. Together, let's make India Sarawak a reality. Tuan-tuan dan puan-puan, saya share video tersebut kerana saya tidak boleh bayang kalau saya memang adalah wanita yang dalam video tersebut. Sekarang, tahun ini umur saya juga 35, sama dengan wanita dalam video tersebut. Sekarang, saya juga berhamil. Inilah tummy saya, perut saya. 6 bulan. Sebagai seorang ibu, ini adalah anak ketiga saya. Seperti wanita di dalam video tersebut. Sebagai seorang wanita, sebagai seorang ibu, sebagai seorang wanita yang berhamil, saya boleh rasa itu kesusahan kita untuk bergerak. Saya tidak boleh bayang kalau saya perlu berjalan kaki sepanjang 3 jam untuk pergi ke klinik yang terdekat untuk mendapat rawatan. Saya cukup bernasib baik. Saya di Johor, saya di KL, saya kerja sini, saya lahir di sini, jadi saya ada tak ada masalah ini. Tetapi kita tidak boleh nafikan bahawa banyak lagi anak Sarawak perempuan yang menghalapi kesusahan, kepahitan seperti tersebut. Ya, walaupun saya dari Semenanjung, tetapi saya bertekad untuk memperjuangkan untuk hak rakyat Sarawak kerana saya rasa itu adalah satu hak asasi manusia. Bukan sahaja kita di Semenanjung berhak untuk menikmati hak tersebut, tetapi lagi penting, saya bertekad untuk nampak bahawa anak-anak kita di Sarawak juga berpeluang untuk menikmati kemudahan-kemudahan tersebut. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, janganlah takut. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, janganlah kita rasa takut. Apabila saya bertanding di pilihan raya umum ke-12, itu kali pertama saya bertanding, saya barulah berumur 27 tahun. Apabila saya buat satu keputusan untuk bertanding sebagai calon pembangkang, calon DAP, bos saya di FIMA Pengguam saya cakap, you perlu letak jawatan. You perlu letak jawatan kerana kita tak mahu dituduh bahawa kita menyokong pembangkang. Tetapi saya rasa tak apa. Tak apa. Saya boleh letak jawatan. Tetapi yang lagi penting adalah kita perlulah memperkukuhkan suara rakyat. Kita perlu memperkukuhkan suara pembangkang untuk memastikan bahawa kita semua dapat layanan yang adil. 在场的所有的朋友们, 不管是什么样的朋友还是庇护达谢比如的朋友, 刚刚的那个短片, 可能你们在之前的竞选期间里面, 你们已经看过, 可是我还是希望用这段时间, 这1-2分钟的时间, 再把这个video来播放给你们看, 因为对我而言, 这个video, 这个短片, 特别能够触动我的心, 我自己现在, 跟影片中的女士一样, 35岁。我跟影片中的女士一样,
我现在怀着啊我的第三个儿子啊，大家可能可以看得到我的肚子。可是我不能够想象的是，如果我今天要获得最基本的产检，来确保说我的胎儿、我的小宝宝肚子里面的宝宝是健康的，我居然需要步行3个小时。各位，我相对来讲我比较幸运，可能是因为我出生在西马，可是身为一个马来西亚人，我觉得我不能够看到说我有在沙捞越的同胞，我有这样子的一些女性同胞，她们可能到今天还是面对着这种基本的这种医疗资源如此匮乏的一个问题。所以这就是为什么行动党，我们作为一个全民的政党，我们立志，我们要为所有的马来西亚人奋斗，不只是西马人，而更重要的也包括沙捞越人，因为我们希望看到一个是更公平、更平等的一个马来西亚。当然，我知道，在沙捞越的很多地方，还是有很多人对于说投票给行动党这样子的一个举动，抱有一点担心。甚至说是来出席行动党的宴会啊，或者是讲座呢，都心里觉得不安。可是我想告诉大家的是，我27岁，第一次代表行动党出来竞选的时候，当我把我要代表行动党出来做候选人来上阵全国大选的时候，我老板对我说的第一句话是讲说，如果是这个是你的选择啊，很抱歉，你必须辞职，因为呢，我们不希望说被看起来说我们是在支持反对党。可是我想告诉大家的是，我们今天每一张选票，我们的每一个举动，我们不是为了此时此刻的自己而已。我们此时此刻，特别是大家在507你投下的那一张选票，我希望大家记得，我们除了是为了自己而投下来，更重要的是，我们是为了影片中的这位女士，他肚子里面的宝宝，我们每个人，我们自己的孩子和我们的下一代。我不懂在场的朋友，大家的平均年龄到多少，可是我相信，我们已经可以开始为自己的行为负责任。可是那些还没有投票权，甚至是还没有出世的这些沙捞越小宝宝，沙捞越的子民，沙捞越的同胞，难道我们不需要为他们的未来付出更多，付出这么多一点点，让我们来强化反对党，壮大火箭，有一个强而有力的反对党在州会里面去制衡国政，来确保沙捞越的人民能够得到更公平的对待。所以希望我们芒港的朋友，大塞比路的朋友，在507的时候能够善用你们手中那神圣的一票。 Wendy DAP Wendy La Charlon DAP Kuatkan suara pembangkang dan biarlah kita tunjuk kepada barisan nasional bahawa kita tidak boleh tahan layanan yang tidak adil lagi. Sekian sahaja ucapan saya pada hari ini. Pada malam ini kita masih ada ahli parlimen dari Puchong, Gobin Singh, yang akan kongsi pandangan beliau dengan tuan-tuan dan puan-puan. Sekian sahaja, Ridwan, terima kasih.